Datuk Seri Najib ni dia duduk dalam penjara. Okey, cuma dia diasingkan oleh diasingkan, dia tak bercampur dengan mana-mana penghuni yang lain. Uh, atas faktor keselamatan. Dan bagi saya memang patutlah dia diasingkan sebab apa? Yang pertamanya supaya penghuni lain tu tak mengganggu tak mengganggu dia lah kan, Datuk. Dan saya pun kena panggil pergi di aa, kita panggil dia Arisdi. Arisdi ni klinik lah tempat tempat apa mana-mana penghuni yang sakit sebelum dihantar ke hospital luar kita akan dirujuk dekat apa nama RSD ni dulu. RSD ni singkatan kepada rawatan aa, sakit dalam. Bila saya sampai di RSD, saya pun semua orang bertanya, untuk apa saya pergi sana kan? Okey, lepas tu saya tunggu lebih kurang 10 minit macam tu tiba-tiba saya di dipanggil untuk bertemu dengan Datuk Seri Najib sebab katanya dia nak jumpa saya jadi terkejut lah kenapa pula apa Datuk nak jumpa saya kan rupa-rupanya bila saya dah berjumpa dengan dia mula-mula saya fikir Datuk Seri Najib ni macam mana orang dia sebab kita biasa baca kita tengok perwatakan dan berbagai lah mula-mula tu saya nampak dia saya ingat Ya, macam-macam persepsi kan Rasa macam Sombongnya dia ni ha, Macam tu lah mula-mula Tapi bila dah Duduk sekali dengan dia Baru saya tengok Oh dia yang punya okey Dia boleh sembang Jadi masa tu Yang ada bersama adalah Pengarah Dan Beberapa lah Pegawai-pegawai yang lain Okey Apa tujuan Datuk Seri Najib Panggil saya ni Kan Rupa-rupanya dia tanya saya dia kata ah Malik kamu belajar macam mana dalam penjara? Dia nak tanya saya macam mana saya belajar. Jadi saya ceritalah saya cakap Datuk saya belajar dalam penjara ni saya bermula daripada ambil SPM Lepas tu sekali lepas habis SPM saya ambil STPM, degree, master dan sekarang ambil PhD. Saya bagitahlah Datuk Seri macam tu. Sebab apa? Dia dia kata dia tanya ni dia nak tahu, dia nak tahu macam mana belajar dalam penjara sebab dia kata a ha, dia pun teringin nak ambil apa PhD dalam penjara. Okey. Jadi saya sebenarnya mula-mula tu seganlah kan. Datuk Seri tanya minta pendapat apa nama macam mana nak belajar dalam penjara saya mula-mula tu fikir baik, biar betul dia ni takkan nak minta tips pada saya kan tapi saya kongsikan jugalah ha, dia pada Datuk Najib minta saya ceritakan macam mana saya belajar saya cerita saya cakap Datuk saya dalam ni saya bermula dengan tak ada apa bila saya apa starting belajar dulu pun memang kelas dalam penjara memang tak ada sekolah dalam penjara saya bermula daripada zero lah, daripada kosong. waalaikumsalam kepada yang di sana nanti saya akan jawab komen-komen insyaallah. Ah ha, sementara tu kalau ada nampak borang-borang sana tu kan ada borang apa? Ah ha, pre-order buku tu saya dah buka ha, tem, apa pre-order untuk buku saya. Ah ha, saya kena ambil tempahan awal lah. Okey, siapa yang berminat dengan buku yang saya buat boleh lah isi borang tu dan kita akan kalah bila buku tu dah keluar kita akan panggil kita akan panggillah kita akan hubungi untuk pengesahan. Okey saya sambung balik. Jadi Datuk Seri pun tanya saya, "Mana kamu macam mana sistem kami belajar dalam penjara? Terutamanya bagi PhD lah." Saya kata kaedah pembelajaran OUM ni ada tiga cara dia. Yang pertama saya kata kita belajar secara sendiri. Maksudnya kita masa kita sendiri kita kena susun jadual sendiri lah. Okey, lepas tu yang keduanya kaedah pembelajaran di OUM adalah melalui uh, online. Yang mana kita pihak universiti ni dah sediakan satu dia punya apa Uh, platform so kita pergi dekat website dia kalau kita ada soalan kita ada apa nama nak tahu apa-apa maklumat so banyak dekat e forum ai ah, e forum ai e forum ni itu yang kedua kaedah pembelajaran kedua di OJM saya bagi tahu datuk seri adalah secara online yang ketiganya saya cakap dengan dia pensyarah datang setiap semester tu sekali dua kali tapi selepas selepas apa nama selepas covid tu dah pengajaran apa kaedah pembelajaran tu dah berubah sikit yang mana saya online melalui Google Meet lah. Okey. Jadi apa nama ni? Saya begitu dah Tun Itulah cara kami belajar dan masa tu kena urus ni lah dengan dia. Dia pun tanya apa tanya saya. Habis itu macam mana dengan yuran pengajian? Okey, kepada mana-mana yang uh, apa kepada mana-mana yang pernah tanya saya sebelum dalam komen yang mungkin saya tak dapat jawab, jawapan dia adalah ke semua penghuni-penghuni yang belajar dalam penjara tu uh, dia bayar kos yuran pengajian sendiri dia bayar maksud saya bukan penghuni tu yang bayar dia bagi tak dipegang pegang duit dalam penjara <laughs> sebab ada yang ada komen yang kata boleh pegang duit ke dalam penjara kan tapi benda benda ni tak berlaku tak boleh pegang duit dalam penjara maksud saya kita bayar sendiri adalah family penghuni ni yang akan bayar yuran di universiti penjara cuma sediakan Ah uh, facility tempat untuk kami belajar. Jadi saya beritahu Datuk Seri Najib aa, pengalaman kami lah belajar. Saya kata dia macam saya masa SPM dan STPM dulu saya bayar guna duit malap. sebab saya kira malaplah. lah so adalah duit sikit jadi duit itulah saya bayar untuk SPM dan STPM dan dia tanya saya balik habis keluarga kamu ada jumpa dia kata sebab saya beritahu dia tadi keluarga yang bayar yuran kan <coughs> saya kata family saya memang saya tak jumpa lebih kurang dalam 15 tahun saya tak jumpa family atas faktor kewangan lah keluarga susah jadi keluarga saya tak dapat datang untuk melawat ha, macam mana pula nak bayar yuran saya kan saya beritahu Datuk Najib teman satu yuran-yuran ni saya dapat daripada ehsan orang ramai Masa saya pergi Pergi apa Aa, Masa saya pergi Buat Talk dekat luar tu Adalah yang Tanya soalan adakah saya ada masalah Dan saya beritahu lah masalah saya Saya kata Saya ada masalah yuran Masalah sekian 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 Jadi adalah pihak-pihak luar Yang bagi saya sumbangan untuk bayar Yuran semasa ambil degree dan saya cerita benda ni kepada Datuk Najib jadi dia pun pelik tapi master macam mana dia kata buat dia pelik lah kan buat family saya tak saya tak ada bayar apa-apa lebih saya minta ke orang saya kata mas, semasa master yang bayar saya punya yang bayar saya punya apa nama yuran pengajian adalah seorang uh, NGO Terima kasih kepada Tuan bagi, bagi makanan. Oh, nasi lemak. <laughs> nasi lemak malam telur. <laughs> Saju gurau. <kurang. laughs> Okey. Saya kata kepada Datuk Najib, saya ambil uh, master ni dibak, ditaja oleh NGO. Adalah NGO yang berhati kan? Dia bagi. Dan PhD ni pula saya kata saya dapat tawar uh, daripada OU, OUM sebanyak 90% Maksudnya OUM bagi saya Biasiswa sebanyak 90% 10% sajalah yang Saya kena bayar Tapi 10% tu pun Uh, pihak NGO juga bayar Maknanya saya tak dapat keluarkan duit walaupun 10 sen Alhamdulillah kat situ Ramai orang baik hati Dan Allah makbulkan doa Ada orang bayar <laughs> So di, itu itu dari segi saya punya apa bayar yuranlah and then datuk najib tanya saya macam mana kamu belajar mana kamu dapat mana kamu dapat apa sumber-sumber bahan-bahan rujukan semua dia kata sebab dia kata saya nak belajar sebenarnya ni jadi saya kena tahu datuk najib kata saya kena tahu uh, macam mana apa tips dia nak belajar jadi saya bagi tahu datuk seri masa tu saya kata um kami pergi kelas lepas tu uh, uh, kita akan susun jadual sendirilah sebab jabatan penjara uh, jabatan penjara menyediakan kelas dan internet tetapi internet yang terhad akses dia terhad lah maksudnya satu minggu kita boleh guna 6 jam hari Senin 2 jam hari Rabu 2 jam hari Jumaat 2 jam jadi 2 jamlah kami gunakan sebaik mungkin untuk cari bahan. Aa, tak salah jurnal ke apa ke kan. Untuk menjadikan rujukan sebag aa, untuk membuat kita punya tesis ataupun assignment lah. Jadi saya cerita dekat Datuk Najib macam tu. Dia tanya sesoalan pula. Susah tak buat PhD? <laughs> saya saya terdiam sekejap Macam mana nak cakap dengan Datuk Seri, susah ke tak susah buat PhD ni? Jadi saya kata dekat Datuk Najib DSN masa tu Saya panggil DSN lah Saya kata Datuk <melihat> Ah, pada saya kalau kita fikir susah dia akan jadi susah saya kata kat dia. Kalau kita fikir senang insya-Allah dipermudahkan. Jadi Datuk tanya saya. Apa kamu apa kamu punya pendapat kalau saya ambil PhD? Jadi saya kata dekat Datuk Seri, saya setengah setuju sebab salah satunya Kalau datuk Seri ambil belajar Secara tak langsung aa, Tekanan untuk fikir luar tu Kurang lah saya kata kat dia Keduanya Tak buang masa dalam Saya kata kat dia macam tu Saya pun tak tahu mana keberanian Saya kata aa, Apa bagi aa, aa, tip untuk kat dia kan Jadi Lebih kurang aa, Lebih kurang dalam dua jam jugalah kami berjumpa dan selepas perjumpaan selesai perjumpaan bersama dengan DSN saya pun balik dan beberapa minggu kemudian saya dapat tahu yang dia yang dia belajar apa yang dia ambil dan alhamdulillah lah. so